26 Mac 1997, dunia telah dikejutkan dengan satu kejadian pelik dan juga tragik. 39 ahli kultus Heaven's Gate ditemui mati akibat bunuh diri beramai-ramai. Tapi kenapa diorang semua buat macam tu? gelaka mesra, pelajar cemerlang. Itulah cara Louis ingat adik dia iaitu Marshall Applewhite yang mana lelaki ini akhirnya telah menjadi ketua kepada kultus Heaven's Gate. Keluarga dan orang terdekat Applewhite ni langsung tak boleh faham macam mana seorang lelaki yang selama ini dikenali sebagai seorang ayah penyayang, suami yang setia dan seorang Kristian yang kuat tiba-tiba boleh tinggal semua tu dan tubuhkan satu kultus yang pelik dan bukan biasa-biasa dia punya pelik tu memang pelik tahap gabat kalau nak dibandingkan dengan Kepercayaan New Age lain yang muncul sekitar tahun 1970-an dulu Apa yang membuatkan Kultus ni lain dari yang lain Diorang ni awal-awal dah pengguna laman web sendiri Dan masa tu kebanyakan bisnes pun belum ada lagi Kepercayaan diorang campur aduk antara agama, science fiction, alien dan misi nak naik ke level yang seterusnya. Tapi ada juga lah unsur Kristian dalam ajaran dia orang ni. Apple White ni claim yang dia boleh selamatkan pengikut dia dari Lucifer. Jadi gabungan pelik ni membuatkan ramai orang rasa nak tergelak sebab nampak macam lawak dan ajaran tu sangatlah merepek tapi entah macam mana puluhan orang tertarik dan ikut juga dan akhirnya tak ada sesiapa pun yang gelak lagi bila 39 orang ahli kultus tu telah ditemui mati dalam tragedi bunuh diri secara beramai-ramai yang telah mengejutkan seluruh Amerika Cerita ini bermula pada awal 1970-an bila si Marshall Applewhite ni dan juga Bonnie Nettles telah mula mengasaskan ajaran pelik ni. Applewhite lahir pada tahun 1931 dekat Texas. Kehidupan dia nampak biasa je berbakat dalam muzik, pernah cuba nak jadi pelakon tapi akhirnya dia jadi penjara muzik dekat sebuah universiti. Tapi pada tahun 1970 dia telah diberhentikan dari kerja sebab dikatakan dia ada hubungan sulit dengan pelajar lelaki. Masa tu dia dah pun bercerai dengan isteri dia tapi kehilangan kerja tu memberikan impak yang besar masalah pada emosi dan juga kewarasan dia. Beberapa tahun lepas tu dia kenal dengan si Bonnie tadi seorang jururawat yang sangat minat bab-bab agama dan juga kepercayaan spiritual pelik. Macam mana diorang ni boleh kenal masih lagi menjadi misteri. Ada yang kata Apple Watt ni masuk ke hospital sebab masalah jantung dan si uh, Bonnie inilah yang jaga dia. Dan ada juga versi lain yang mengatakan Apple Watt ni melawat kawan dia dekat hospital dan masa inilah dia terserempak dengan si Bonnie. Tak kisahlah apa pun yang terjadi, satu perkara yang pasti chemistry dia Antara dorang ni sangatlah kuat Dan dari situlah lahirlah satu kepercayaan pelik Mereka ni adalah dua saksi Yang telah disebut dalam kitab wahyu Dalam Bible Konon-kononnya dorang telah dipilih Untuk membuka jalan ke syurga Namun pelik, ajaran pelik Tapi itulah ada juga yang tertarik Lagilah pelik kan Lepas dah yakin dengan misi dorang ni White dengan Bonnie pun telah menggunakan Macam-macam nama samaran So nama-nama samaran yang dorang guna tu Macam Boo dan Pete Du dan Ti, Winnie dan Boo, dan juga Tidli dan juga Wing Hubungan orang berdua ni langsung tak ada unsur seksual. Memang nak hidup cara suci dan tinggalkan semua nafsu duniawi. Diorang pun mulalah berkempen seluruh negara and dan juga telah mengedarkan poster-poster yang telah menggabungkan teori konspirasi, sains fiction dan juga seruan agama. Dalam poster tu selalunya akan ada perkataan UFO besar-besar dekat bahagian atas. Tapi dekat bahagian bawah ada kata yang ditulis bukan perbincangan pasal penampakan UFO. Jadi antara janji-janji yang ditulis dalam poster, dua individu kata mereka dihantar dari level di atas manusia dan akan balik ke level tu dengan kapal angkasa which is si UFO tadi itulah dalam beberapa bulan akan datang. Tahun 1975 sambutan gila-gila dekat Oregon. Masa tu Apple White dengan si Bonnie tadi telah bagi satu ceramah dekat sini dan respon orang ramai sangatlah luar biasa. Diorang janji kalau nak diselamatkan dan naik kapal angkasa ke level yang lebih tinggi kena sanggup tinggalkan semua benda duniawi macam seks dadah, harta benda, malah keluarga sendiri pun diorang kena tinggalkan yang tinggal hanyalah diri sendiri dan juga kepercayaan penuh kepada misi T E L A H telah iaitu singkatan kepada the evolutionary level above human. So level telah ni adalah yang konon-kononnya jauh lagi baik dari dunia manusia ni. Cerita ajaran ni sebenarnya baru je permulaan. Makin lama ajaran orang ni jadi makin ekstrim, makin pelik dan makin berbahaya. Lebih kurang 150 orang ni telah datang ke event dekat Oregon tu tau. Mula-mula orang ramai ingat yang benda tu lawak je. Tapi ada jugalah dalam 20 lebih orang yang betul-betul rasa tertarik. Sampaikan orang ni sanggup tahu betul-betul nak tinggalkan keluarga orang dan ikut ajaran ni. So dari pendekatan macam ni lah, pengasas Heaven's Gate tadi ni berjaya mengumpulkan lebih ramai pengikut yang sanggup tinggalkan hidup lama orang dan ikut Apple White dan juga Bonnie pusing satu Amerika selama hampir dua dekad. Ya memang ini satu keputusan yang sangat gila tapi bagi sesetengah orang ini telah mencerminkan semangat orang pada zaman tu Ramai yang tengah rasa kosong dengan hidup yang biasa Dan mula cari jawapan spiritual yang lebih fresh Tapi lama-lama ada juga pengikut yang mula rasa Macam terkungkung sangat dengan peraturan ajaran tu Dahlah kena tinggal ahli keluarga Lepas tu ada pula syarat-syarat ketat Macam tak boleh buat seks Tak boleh nak ada hubungan sesama manusia Tak boleh bersosial langsung Malah ada yang sampai sanggup dikasih Which is dimandulkan Termasuklah Apple White tu sendiri Semata-mata nak ikut peraturan ni habis-habisan Selain tu, pengikut dia juga kena pakai pakaian seragam Dan ikut peraturan pelik Sampailah ke benda yang sangatlah remeh Semua benda nak kena sama, copy and paste So ada salah seorang pengikut dia yang bernama Michael ni kata Kau tak boleh buat pancake, sesuka so hati kau ikut resepin kau Dah ada sukatan, saiz berapa lama nak kena masak Api nak kena kuat mana Berapa keping seorang akan dapat Macam mana sirap ni nak kena tuang dekat atas pancake tu Semua tu ada cara, walaupun kita nampak Eh, remeh sangatlah benda ni kan tapi kenapa nak kena ada peraturan sampai macam tu sekali so persoalannya macam mana kultus pelik ni boleh ada sampai 200 orang pengikut dulu so menurut cerita bekas-bekas dia punya penganut ni dia orang tertarik sebab buat ni dia ada campur semua benda kesederhanaan, mistik, science fiction dan juga elemen agama Kristian. So kata ajaran daripada kultus ni memang sangat kenalah dengan jiwa orang sebagai orang yang dibesarkan dalam ajaran Kristian tapi dalam versi yang lebih moden. Contohnya kultus ni ajar yang Virgin Mary mengandung sebab dia kena culik naik kapal angkasa. So orang ni kata walaupun dengar macam bunyi dia macam gila lah kan. Tapi itu jawapan yang lebih masuk akal lah daripada konsep anak dara yang tiba-tiba mengandung. So bagi orang, at least versi ni ada elemen yang teknikal, fizikal so macam oh, ok kita boleh terima yang ni. Tapi makin lama ideologi si Heaven's Gate ni makin pelik dan makinlah berbahaya. Salah satu masalah besar dalam kultus ni, diorang percaya yang dunia ni ada jam kira detik yang sedang bergerak. Maksudnya kalau diorang duduk lama-lama sangat dekat bumi ni, diorang kena recycle. Bumi ni akan dibersihkan dan dilencapkan. Mula-mula Apple White dengan kapal dia tu yakin sangatlah benda tu takkan terjadi. Sebab ni kalau mengikut ajaran diorang, kapal angkasa daripada perkataan telah tadi ni akan datang ambil diorang dan kiamat tu takkan terjadi. Tapi segala-galanya mula berubah bila tiba-tiba si Bonnie meninggal dunia akibat kanser pada tahun 1985. So Kematian Boni memang meninggalkan kesan yang sangat besar buat Applewhite Bukan je dari segi emosi tapi juga dari segi kepercayaan Sebab persoalan paling besar ialah Kenapa Boni mati dulu sebelum makhluk telah tadi datang jemput Waktu tu Applewhite ni pun mula fokus pada satu ajaran yang spesifik dalam kultus tu iaitu tubuh manusia ni cumalah kenderaan je. Bila dah sampai masa kau boleh tinggalkan kenderaan ni untuk naik ke tahap yang seterusnya. So, Apple White ni kata Bonnie bukan mati. Dia cuma keluar dari kenderaan dia dan telah sampai ke rumah barunya dengan makhluk telah. Tapi Apple White ni kononnya masih lagi ada misi yang belum selesai dekat dunia ni. So dia pun kena terus pimpin dia punya pengikut-pengikut pengikut dia supaya satu hari nanti mereka semua boleh bersatu semula dengan si Bonnie Kita nampak ini mungkin adalah sebuah perubahan yang kecil Tapi sebenarnya inilah yang telah menjadi titik tolak kepada tragedi besar Ahli-ahli mereka -ahli ni menganggap bunuh diri itu tak salah. Tapi definisi bunuh diri orang sangat berbeza dari pemahaman kita yang biasa ni. Bagi orang bunuh diri yang sebenar ialah bila kau tolak peluang untuk naik ke tahap yang seterusnya bila benda tu dah datang. Dan malangnya peluang tu pun telah datang pada Mac tahun 1997. Tak jelas macam mana si Apple White ni boleh dapat idea yang agak luar biasa jugalah yang mana dia kata UFO ni telah mengekori komet dan pada masa tu komet ni memang tengah jadi tumpuan sebab kecantikan dia ada orang yang telah menyalahkan Bell dia ni adalah seorang pengacara radio teori konspirasi dan host rancangan Coast to Coast AM sebab dia adalah orang yang popularkan pasal kisah komet ni entah kenapa Apple White menganggap cerita tu adalah satu petanda so dia kata satu-satunya cara nak evacuate Earth ni UFO belakang komet tadi tu kononnya flag yang Heaven Gate dah tunggu sekian lama. So kapal ni akan bawa orang semua ke tempat yang lebih tinggi iaitu the next level. Dan kata dia benda ni datang tepat pada waktunya. Kalau tunggu lama lagi katanya bumi ni akan recycle dan orang semua akan terperangkap. Maksudnya recycle dekat sini maksudnya akan kiamat lah. Masa tu 3.9 ahli Heaven Gate ni dah pun gunakan duit yang orang kumpul dan buat lama web sendiri. Sumber pendapatan utama kultus ni. And then dengan duit tu orang telah sewa sebuah rumah agam dekat San Diego. Dan orang pun telah buat keputusan rumah tu akan jadi tempat untuk tinggalkan kenderaan masing-masing atau dengan ayat muda diorang ni dah ready nak mati dekat situ sekitar 22 ataupun 23 Mac diorang dah mula makan apple sauce ataupun puding yang telah dicampur dengan dos tinggi barbiturat dan ada yang mula minum vodka sekali diorang buat benda ni secara berkumpulan lepas dah makan racun diorang pakai plastik tutup kepala diorang supaya tercekik dan tunggu masa untuk mati. Proses ni mengambil masa selama beberapa hari. Orang yang terakhir akan bersihkan mayat-mayat yang awal dan susun elok-elok tutup dengan kain ungu. So Apple White ni adalah orang yang ketujuh mati. Dia tinggal dua lagi ahli untuk kemaskan mayat dia dan kemudian bunuh diri sendiri dalam rumah yang penuh dengan mayat ahli dia yang lain. Pada 26 Mac, polis telah terima satu panggilan misteri dari seseorang yang tak dikenali Bila diorang sampai dekat situ, diorang telah terjumpa 39 mayat barang kemas dekat atas katil dan juga atas lantai. Semua pakai tracksuit hitam dan kasut Nike sama ditutupkan dengan kain yang berwarna purple. Dekat lengan dorang ni pula ada beige Heaven's Gate Team Si pemberi maklumat tu rupa-rupanya adalah bekas ahli kultus yang baru je keluar dari kultus tu beberapa minggu sebelum tragedi Dia dapat satu package dari Heaven's Gate dan rakaman selamat tinggal dari semua ahli dan juga peta lokasi rumah tu Lepas kejadian tu terbuka, semua orang terkejut Wartawan pun berpusu-pusulah datang ke lokasi, semua yang nak tahu pasal ajaran pelik ni Keluarga mangsa ni pula desak mayat anak-anak dorang ni diuji dengan HIV dan semuanya negatif Masa polis jumpa mayat si Apple White ni, mata dia bulat belia. dan gambar tu telah tersebar dekat majalah dan juga TV seluruh Amerika. Tapi lepas semua tu macam agak reda sikit yang tinggal cumalah kesedihan dan juga kehilangan. Frank bekas ahli yang selamat telah kehilangan kawan-kawan yang paling rapat, sepupu dia dan cinta hati dia sendiri dalam kejadian tu. Tapi dia cuba redol lah dengan apa yang dah terjadi. Dan yang paling menyeramkan tu kan Heaven Gates ni masih ada lagi empat pengikut yang hidup. Diorang tak ikut bunuh diri sebabnya diorang telah ditugaskan untuk untuk jagalah uruskan uh, dia orang punya laman web kultus tu sejak pertengahan 90-an dan sampai sekarang dipercayai dia orang masih lagi uruskan laman web tu. Dia orang masih percaya dengan semua ajaran kultus tu dan katanya dia orang masih lagi berhubung dengan 39 orang yang dah naik ke level yang seterusnya which is 39 orang yang dah mati sebelum ni. cerita ni sebenarnya memang agak gila sebab satu ajaran kultus yang telah mengajak pengikut-pengikut dia untuk bunuh diri secara beramai-ramai supaya dia orang boleh pergi ke next level. So guys, sampai di sini saja perkongsian Nina untuk hari ini dan Nina harap korang suka kepada korang yang belum lagi subscribe channel Nina. Jangan lupa untuk like, komen dan share. Sampai kita berjumpa di video yang seterusnya. Bye bye. Assalamualaikum.